Namun cahayanya tiada lantaran dosa. Di situ mungkinnya iman, senjata setia. Namun sinarnya pudar akibat noda. Berulang-ulang langkah kecundang, berkali-kali hitamnya hati. Berulang-ulang langkah kecundang, berkali-kali hitamnya hati. Kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu. Kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu. Di situ istana cinta, rindu bersemayam. Namun cahayanya tiada lantaran dosa. Di situ mungkinnya iman, senjata setia. Namun sinarnya pudar akibat noda. Namun cahayanya tiada lantaran dosa. Di situ mungkinnya iman, senjata setia. Namun sinarnya pudar akibat noda. Berulang-ulang langkah kecundang, berkali-kali hitamnya hati. Langkah kecundang, berkali-kali
hitamnya hati, kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu, kiri dan kanan. Bismillahirrahmanirrahim. Sama-sama insya-Allah kita mulakan dengan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, amma ba'd. Alhamdulillah sahabat-sahabat yang Ustazah kasihi sekalian, tuan-puan yang budiman, apa khabar semua? Masya Allah ya, mudah-mudahan ya kita semua dalam kesejahteraan. Bila lama kita tak bertemu sahabat-sahabat sekalian, sebenarnya di pihak Ustazah pun rasa macam tak sedap jugalah ya. Jadi bila ada komitmen dengan kelas ni ya, ini untuk pengetahuan sahabat-sahabat semua, bila ada komitmen dengan Ustazah dengan kelas ni, Ustazah punya jadual pun sebenarnya lebih terjaga ya, sebab sebelum mengajar kena prepare dulu kan ya, dan alhamdulillah banyak sangat ya manfaat sebenarnya untuk amal soleh kita semua insya-Allah. Jadi harap-harapnya sahabat-sahabat juga begitu ya. Tidak jemu untuk terus menuntut ilmu dengan para asatizah insya-Allah ya. Itulah sesuatu yang boleh kami sumbangkan, kami berikan. Mudah-mudahan Allah memberikan kita keikhlasan insya-Allah. Baik sahabat-sahabat sekalian, pada malam ini kita akan meneruskan tadabbur surah Al-Mulk, bermula dengan ayat yang ketiga hingga ayat yang kelima dulu. Nanti kita akan sambung lagi insya-Allah pada ayat selanjutnya ya. Apapun, mari sama-sama kita membaca ayat yang ketiga hingga kelima surah Al-Mulk insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. Sadaqallahul azim. Ayat yang ketiga maksudnya, yang menciptakan 7 langit berlapis-lapis. Tidak akan kamu lihat sesuatu yang tidak seimbang pada ciptaan Tuhan yang Maha Pengasih. Maka lihatlah sekali lagi. Farji'il basar.
Farji'il basara hal tara min futur. Dah tengok dah langit tu, tengok lagi. Kembali lihat. Maka lihatlah sekali lagi, adakah kamu lihat sesuatu yang cacat? Thumma rji'il basar. Kemudian lihat lagi, ulangi lagi pandanganmu sekali lagi dan sekali lagi. Nescaya pandanganmu akan kembali kepadamu tanpa menemukan cacat dan pandanganmu dalam keadaan penat. Dan sungguh telah kami hiasi langit yang dekat dengan bintang-bintang dan kami jadikannya bintang-bintang itu sebagai alat-alat pelempar syaitan dan kami sediakan bagi mereka azab neraka yang menyala-nyala. Ini dia sahabat-sahabat sekalian, Ustazah bacakan ya ayat yang ketiga hingga kelima surah Al-Mulk beserta dengan maksud terjemahannya sekali. Sebelum Ustazah ulas sahabat-sahabat tentang ayat tersebut, ya Ustazah nak kongsikan terlebih dahulu ada satu kisah yang telah ditulis, ya telah pun dimaklumkan, diberitahu kepada kita semua oleh Syekh Said Qutb, seorang penulis ataupun pendakwah dan penulis yang telah pun menulis tafsir fi dhilalil Quran. Beliau telah menukilkan dalam kitab beliau satu pengalaman yang sangat istimewa, yang unik sangat. Dia di mana ketika itu sahabat-sahabat sekalian, beliau dalam sebuah pelayaran bersama dengan 6 orang Muslim daripada Mesir. Dalam pelayaran tersebut, mereka ini nak pergi ke New York, melewati Samudra Atlantik. Okey. Dalam kapal tu ada ramai ratusan laki-laki dan perempuan yang non-Muslim. Okey. Jadi dia telah menulis, saya Ustaz bacakan tulisan dia. Kami hendak melaksanakan solat Jumaat di kapal itu. Allah Azza wa Jalla mengetahui bahawa untuk kami menunaikan solat itu harus mempunyai keberanian dan semangat agama yang besar di hadapan para missionary yang berusaha melakukan misinya di kapal bersama kami. Maknanya, dalam kapal yang dinaiki oleh Said Qutb tu sahabat-sahabat sekalian, ada juga missionary untuk dakwah agama lain di dalam kapal tersebut. Nakhoda kapal, seorang yang berdarah Inggeris, memberikan kemudahan kepada kami untuk menunaikan solat Jumaat tersebut. Ia memberikan kelonggaran juga kepada tukang masak, pelayan dan juga pekerja-pekerja kapal yang beragama Islam untuk menunaikan solat bersama kami. Asalkan tidak pada shift ataupun giliran tugas mereka pada waktu itu. Jadi, pekerja-pekerja dalam kapal tu bila dapat kebenaran untuk menunaikan solat Jumaat, mereka sangat bergembira. Sebab ini merupakan kali pertama mereka dapat solat Jumaat atas kapal. Sebelum ni tak pernah mereka solat Jumaat. Maknanya tak pernah melakukan solat Jumaat atas kapal, tapi dengan sebab adanya beberapa kelompok orang Islam yang diketuai oleh Said Qutb ni, mereka dapat solat. Saya bertindak sebagai khatib dan imam solat Jumaat pada waktu itu. Para penumpang sebahagian besarnya orang asing, mereka duduk mengerumuni berkelompok-kelompok menyaksikan kami menunaikan solat. Selesai solat, banyak daripada mereka yang mendatangi kami, yang non-Muslim datang untuk mengucapkan selamat kerana kami, kata mereka, telah berjaya juga melaksanakan tanggungjawab untuk agama kami, dilihat oleh orang-orang non-Muslim tadi sebagai satu kejayaan sebab kami tetap dapat menunaikan solat dalam sebuah kapal pelayaran yang besar. Dan itu merupakan puncak pengetahuan mereka tentang solat kami. Dalam ramai-ramai yang memberikan ucapan tahniah, ada seorang wanita daripada Yugoslavia yang lari daripada komuniti masyarakat dia yang menindas. Dia adalah di antara salah seorang yang datang dengan air mata yang mengalir, dengan sangat terkesan dan dia sangat sebab menahan perasaan dia. Dia datang kepada kami dengan penuh semangat, berkata dalam bahasa Inggeris yang sederhana, bahawa dia tidak dapat menahan dirinya terhadap pengaruh yang dalam daripada solat kami yang khusyuk, yang teratur dan menurutnya penuh dengan nilai-nilai sentimental. Namun bukan hal ini yang kami maksudkan sebagai kesaksian dalam peristiwa itu.
Melainkan perkataan wanita tadi ketika mana dia bertanya, bahasa apa yang engkau gunakan, digunakan oleh pendetamu itu dalam ibadahnya tadi. Dia panggil Kak Imam solat Jumaat tu pendeta. Dia kata bahasa apa yang telah dia gunakan. Jadi dia dijawab oleh seseorang daripada kami, ya, selepas dia mengatakan, kata wanita tadi, bahasa yang digunakan oleh pendeta kamu tu, saya sebut perkataan imam lah ya, bahasa yang digunakan oleh imam kamu itu memiliki irama muzik yang mengkagumkan. Walaupun saya tidak mengerti satu huruf pun, tapi saya terasa sesuatu. Yang lebih mengejutkan kami adalah perkataannya. Bukan masalah ini yang ingin saya tanyakan. Tapi yang menjentik perasaan saya ialah bahawa di tengah-tengah menyampaikan perkataannya, iaitu imam tadi, dengan bahasa yang penuh irama itu, si imam juga menyampaikan kalimah-kalimah lain yang berbeza rentaknya dengan sebelumnya. Semacam ungkapan yang lebih banyak irama muziknya dan lebih banyak dan lebih besar kesannya di antara satu ayat ke satu ayat lagi. Kalimah-kalimah ini, tak kala saya melihat tadi dan mendengar tadi, telah menggetarkan hati dan perasaan saya. Saya rasa seperti imam kamu telah dipengaruhi roh kudus. Sebab dia Kristian, dia cakap macam tu. Dipengaruhi roh kudus dan sedikit telah menyebabkan fikiran kami tersentak. Jadi, sebenarnya sahabat-sahabat sekalian, yang wanita tadi maksudkan adalah, ya, yang dimaksudkan ialah ayat-ayat Al-Quran yang kami bacakan pada waktu khutbah dan pada waktu salat Jumaat. Yang membuatkan kami sangat kagum adalah kesan seperti itu yang datang daripada seorang wanita yang sama sekali tidak pernah faham pun makna Al-Quran. Tapi dia boleh menangis. Ya, dia boleh dalam perjalanan tu mendekati rombongan tadi untuk apa? Untuk tahu apa yang engkau baca, apa yang engkau sebut, apa yang engkau ucapkan. Masya Allah. Jadi gambaran yang dibawakan oleh Syed Qutb tadi, sahabat-sahabat sekalian, demikianlah ayat-ayat Al-Quran. Ya, walaupun didengari oleh seseorang yang tak faham pun maksud dia. Tapi mukjizat Quran ni terlalu luar biasa. Ya, sampai terasa pada hati orang yang tak faham, terasa juga pada hati orang yang non-Muslim selama mana Allah nak membuka hati tersebut, ya, untuk sampai dapat merasakan getaran terhadap ayat Al-Quran tadi. Persoalannya ialah sahabat-sahabat sekalian, demikianlah kita bila baca Quran. Ya, tak guna juga kalau kita tadabbur, ya, kita cuba memahami, tapi seawal kita membaca kita tak rasa apa-apa. Ya, mungkin mula-mula kita tak faham lagi, tapi bila baca, Allah indahnya ya Quran. Ini kalamullah. Ustazah ni tak start lagi ni mukadimah. Boleh lah ya sahabat sebabnya dah berapa hari dah kita tak kuliah kan. Contoh macam ni Ustazah kata pagi tadi Ustazah macam muhasabah lah anak-anak kat rumah ni. Kadang-kadang kita semua ni memang jenis manusia, termasuk Ustazah, kalau tidak diberikan nasihat, tak diberikan teguran berterusan, mudah lalai. Betul tak sahabat-sahabat? Jadi tak terkecuali kami. Jadi dah habis dah Ramadan kan, PKP pun dah jadi PKP apa dah PKPB ke apa benda kan ya. Jadi macam seolah-olah kita ni dah kembali kepada sebuah kehidupan yang macam sebelum PKP kan ya. Jadi Ustazah sebagai ibu ya, Ustaz Dr. Azhar sebagai ayah ni, kami ni ada satu rasa yang sama. Walaupun kami tak bercakap tentang tajuk tu, tapi sama. Sebab lepas Ustazah nasihat muhasabah pada anak-anak, Ustaz kata itulah yang sebenarnya Ustaz nak cakap. Sebab apa? Sebab kita tak nak tengok anak-anak mula macam tidak berada di tempat solat. Ya, takkanlah Umi Abi dah ada dah nak solat tapi anak-anak tak sampai lagi. Ya, tengok lepas subuh, takkan lepas solat terus saja masuk bilik masing-masing. Ya, Umi Abi lebih suka duduk kat ruang tengah ni baca Quran kuat-kuat. Ya, bagilah Umi ni nak bersangka baik dengan anak-anak ni kan ya. Duduk kat tengah-tengah baca Quran. Bagi baca Quran biar sampai serak suara kita pun tak apa. Ya, jangan ambil sikit-sikit. Yang hafaz Quran macam mana ni nak apa? Nak jaga Quran. Jadi dia muhasabah. Jadi tengok kenapa tak solat qabliyah, kenapa tak solat ba'diyah. Ya, kenapa bila time solat subuh je ngantuk? Masya Allah, macam mana boleh ngantuk solat subuh? Ya, kita nak ngadap Allah, macam-macam benda kita nak minta dengan Allah. Jadi di muhasabah. Sampailah Ustazah cakap sahabat-sahabat sekalian, antara lain ialah dia macam ni je. Mak ayah ni
Mak ayah ni sebenarnya adalah jalan bagaimana kita nak belajar untuk mentaati Allah. Sebab apa? Sebab nanti kita akan tengok dalam surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk ni banyak bincang benda tentang alam ghaib. Ya, benda tentang keimanan kepada hari akhirat. Ada cerita pasal neraka, ya, cerita pasal, ini sebenarnya saya nak kaitkan juga ya dengan ayat yang ketiga. Allah ciptakan langit. Ya, Allah ciptakan langit, 7 lapisan langit. Kan? Allah kata pandanglah, pandang. Kamu pandanglah, ulang pandang, tengoklah, perhatilah langit sampai sudah kamu akan penat. Sampai sudahnya kembalilah pandangan kamu kepada diri kamu sendiri dalam keadaan pandangan kamu penat. Maksud dia apa tuan-puan sekalian? Ya, nanti kita akan Ustaz sebut dulu kata-kata Syed Qutb terhadap ayat yang ketiga tu. Kata Syed Qutb, dalam ayat ini mengandungi arahan Allah agar manusia berfikir, memerhati lebih jauh daripada apa yang mereka lihat dan rasakan. Surah ini memiliki tujuan pembentukan pola berfikir yang baru, bahawa apa yang tampak bukanlah hakikat sesungguhnya. Langit yang ada pada pandangan mata hanya satu. Hakikatnya tidak hanya satu, tapi berlapis-lapis. Demikianlah kehidupan kita di dunia. Bukanlah kehidupan kita yang sesungguhnya, hanyalah kehidupan di dunia semata-mata, tetapi kita akan bertemu dengan kehidupan yang berlapis-lapis lagi lepas tu. Kehidupan di alam barzakh, kehidupan nanti dibangkitkan di padang mahsyar, dan kehidupan dalam syurga insya-Allah. Ya, dan ada Allah sediakan neraka untuk orang-orang yang Allah murkai. Kemudian bertemulah kita kehidupan baru yang lebih kekal, iaitu kehidupan akhirat. Ayat surah Al-Mulk ini memberikan satu pendidikan, membentuk cara berfikir yang tidak dibatasi ruang dan waktu, iaitu pola berfikir yang bersandarkan pada keimanan kepada Allah dan kepada adanya hari akhirat. Jadi mengambil semangat ni sebenarnya sahabat-sahabat, pagi tadi saya cakap dengan anak macam tu. Umi Abi ni, ketaatan pada Umi Abi ni adalah satu tarbiyah pendidikan untuk anak-anak mengenal, memahami hakikat bagaimana nak mentaati Allah dengan sebaik-baik ketaatan. Ustazah buat satu analogi macam ni sahabat semua. Setara Umi yang nampak depan mata, setara Abi kalian nampak depan mata. Ya, setara suara Umi, bertempik ke Umi, marah ke Umi, kalian boleh dengar dengan telinga kalian. Ya, macam tu juga kalau Abi tegur, Abi nasihat, ya, Abi pujuk apa semua kalian boleh dengar, kalian boleh lihat, kalian boleh dengar, kalian boleh lihat. Tapi kalau dalam keadaan kalian boleh dengar, kalian boleh lihat pun kalian tidak boleh taat, apa jaminan kalian boleh taat dengan sesuatu yang kalian tak boleh dengar dengan telinga kasar, kalian tak boleh nampak dengan mata kasar? Itu soalan ustazah pada anak-anak pagi tadi. Ya, kami ni adalah jalan tarbiyah untuk kalian. Kalau kalian boleh taat kepada mak ayah, insya-Allah yang gaib pun kalian boleh taat. Ya, yang tak nampak dengan mata kasar, tak boleh dengar dengan telinga. Ayat Quran, ya, setara ayat Quran ni ialah kalamullah, kita baca kan, ya. Ini suara mak ni bercakap tak dengar. Kalau katalah tak diraikan nasihat, ya, cepat mudah lupa. Habis tu macam mana dengan ayat Quran? Ya, kalau kita tak baca, lagilah cepat lupa kalamullah kan, ya. Macam mana ketaatan kepada Allah, tak nampak dengan mata kasar, tak dapat dirasakan dengan jiwa, dengan hati, tak ada tahap yang kita sebut kalau dalam qalbun salim tu, musyahadah, muraqabah, lagilah mudah lupa dan lalai. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ia penting sangat untuk kita melihat bahawa seperti mana disebut oleh Syed Qutb tadi, ya, pola berfikir tu kena jauh. Ini yang dibawa oleh surah Al-Mulk. Kita berfikir jauh bahawa bukan semata-mata yang dapat kita lihat dengan mata kasar. Sebab pada ayat yang ketiga ni sahabat-sahabat sekalian, macam tadi telah saya jelaskan, iaitu Allah yang telah menjadikan langit, ya, 7 lapisan yang kamu tidak lihat sebarang bentuk kecacatan ataupun ketidakseimbangan pada ciptaan Allah tersebut. Kemudian farji'il basar, maka kembalilah kamu melihat, hal tara min futur, adakah benda-benda yang cacat yang kamu lihat. Thumma rji'il basar, tengok lagi, karratain, ya, ulang lagi kamu tengok. Nanti apa yang berlaku, kembalilah kepada kamu penglihatan itu dalam keadaan wahwa hasir, dalam keadaan dia akan rasa penat. Ya, penglihatan tu akan rasa penat. Jadi ini satu gambaran sahabat-sahabat sekalian, betapa hebatnya kekuasaan Allah Azza wa Jalla. Terlalu hebat kekuasaan Allah. Allah selalu dalam ayat Quran ni, dalam Quran sebut tentang ciptaan Allah, langit, bumi. Dan langit ni ciptaan Allah semua hebat, ya. Cuma apa yang disebut dalam ayat ni sahabat sekalian, bila disebut tentang langit,
Ini memang kita nampak langsung dengan mata kasar, ya Allah hebatnya, tiangnya tak ada. Ya, dan macam mana excitednya para pengkaji nak kaji sangat ya tentang langit ni. Al-Quran sebut tentang langit, sahabat-sahabat sekalian, baik saya ambil satu contoh dalam surah At-Talaq ayat yang ke-12. Ya, di mana dalam surah At-Talaq ayat yang ke-12 Allah menceritakan tentang langit, tentang bumi, dan kemudian pada ayat yang hujung tu sahabat-sahabat Allah jelaskan lagi tentang annallaha ala kulli syai'in qadir dengan tambahan lagi ayat selepas itu. Saya bacakan je lah ayat dia ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. Allah yang menciptakan 7 langit dan daripada penciptaan bumi juga serupa. Perintah Allah berlaku padanya agar kalian mengetahui bahawa Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Wa anna Allah qad ahata bikulli syai'in ilma, dan ilmu Allah benar-benar meliputi segala sesuatu. Ni kalau baca surah At-Talaq ayat yang ke-12 ni sahabat-sahabat sekalian, kita patut rasa ya Allah yakinnya, kita patut rasa tenangnya. Sebab apa? Allah yang maha berkuasa atas segala sesuatu. Ya, pada ilmu Allah lah segala sesuatu. Saya minta maaf saya buat contoh ya yang berlaku keliling ustazah je lah tuan puan. 2-3 kali ustazah ziarah kakak ustazah yang terdekat ni, yang baru ni ya. Jadi ustazah perhati bila ustazah datang beberapa kali yang terakhir ni, kakak akan pegang tangan ustazah, kakak akan cakap, "Dek, wallahu a'lam." Ya, jadi jarang juga kita kalau jumpa orang sakit tu cakap wallahu a'lam kan ya. Biasa wallahu a'lam ni kalau dah nak habis kuliah kan. Ustazah dulu masa kuliah kat Jordan, kadang-kadang ngantuk sangat dalam kelas kan ya. Taklah faham semua yang cikgu cakap. Ada pensyarah cakap guna bahasa logat daerah kan ya, bahasa ammi. Tapi bila hujung tu, bila cikgu cakap je wallahu a'lam, terus segar mata kan ya, wallahu a'lam. Biasa kita dengar wallahu a'lam ni lepas kita habis kelas belajar. Tapi ni ustazah pergi jumpa kakak berapa kali dah ya. Dia pegang tangan saya, dia pandang ya. Kata dia wallahu a'lam. Jadi ustazah rasa macam lain pula ucapan tu kan ya. Rupa-rupanya sahabat sekalian, kata anak saudara lah ya, atuk iaitu ayah ustazah yang terakhir dia ziarah kakak ustazah, itulah yang dia sebut. Ya, dia kata tak payah fikir banyak sangat, ingat saja pada Allah dan kita sebut wallahu a'lam. Allah yang maha mengetahui. Ya, innallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Ya, semuanya dalam kekuasaan Allah. Allah tahu segala-galanya. Kalau kita nak fikir dengan kepala kita terlalu lemah, sakit kepala nanti ya. Kita pun tak sihat kan, sakit bagi kakak ustazah lah ya. Jadi tu pesan, ingat satu benda, apa dia? Wallahu a'lam. Allah yang maha mengetahui segala-galanya. Jadi kalau nak explain ke orang pun susah, penat kita. Jadi senang ya, sebut apa-apa wallahu a'lam. Ataupun sahabat semua tengok balik, rujuk balik pada surah At-Talaq tadi, annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Ya, Allah maha berkuasa atas segala sesuatu. Tiap ayat Quran yang kita tengok ni, pada ayat yang ketiga ni sahabat-sahabat sekalian, masya-Allah ya, menggambarkan macam mana Allah sebut kepada kita semua betapa hebatnya ciptaan Allah Azza wa Jalla langit dalam 7 lapisan. Ya, menurut sebahagian ulama, kalau kita tengok dalam kitab tafsir, lapisan tu adalah lapisan yang bertingkat, maknanya lapisan yang terasing. Lapisan yang terasing maknanya langit pertama, lepas tu langit kedua, langit ketiga, dan masya-Allah ya, tak pernah habis dikaji tentang langit ni, tak pernah sampai, tak pernah habis sahabat-sahabat sekalian. Kalau kita tengok ya, ustazah ulas sikit
Macam mana? Kita tak cakap pasal langit lagi yang tinggi tu. Ini kita cerita yang paling dekat dengan kita, awan. Awan tu menurut seorang pengkaji Luke Howard, dia kata apa? Awan ni ada awan cirrus, ada cirrocumulus, ada cirrostratus, ada yang 6,000 meter tingginya yang terdiri daripada kristal-kristal, tak dapat menimbulkan hujan tapi dapat menyebabkan tekanan rendah ketika ketebalannya bertambah. Ada awan altostratus, ada awan altocumulus, nanti naik lagi ke atas, ada awan nimbostratus, stratocumulus. Ni ustazah baca ni tuan-puan sekalian, sebab apa nak kata kita pun tak tahu itu apa. Tak larat nak kaji segala-gala, ya Allah ya Tuhan. Kok kita pandai pun lah sahabat-sahabat. Kita pandai sikit je pada bidang kita. Tu pun sikit sangat, Allahu Akbar. Cerita langit tak tahu dah. Cerita awan tak pandai dah. Tapi Allah Azza wa Jalla meliputi segala sesuatu ilmunya. Kerana Allah yang menciptakan segala-galanya itu. Allah yang menguruskan segala-galanya itu. Jadi, Ustazah buat sikit kesimpulan awal pada ayat yang ketiga ni, sebagai reflect kepada diri kita, sahabat sekalian. Kalau kita tengah pening kepala pasal sesuatu, pasal apa-apa pun dalam hidup ni, Ustazah cadangkan, banyakkanlah baca Al-Quran, zikir, ingat pada Allah, dan ulanglah tadi surah Al-Talaq ayat yang ke-12 tadi. Supaya apa? Supaya ya Allah, ya Tuhan, yakinlah. Mudah sangat bagi Allah nak menyembuhkan yang sakit, nak mengkayakan yang miskin, nak memuliakan yang hina, nak mengangkatkan yang jatuh. Mudah sangat bagi Allah. Sebab apa? Sebab segala-gala dalam ilmu Allah dan kekuasaan Allah. Cuma Allah nak uji kita. Allazi khalaqal mauta wal hayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Semuanya mudah bagi Allah. Tak ada anak, nak bagi ada anak. Mudah tak bagi Allah? Idza aradallahu syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Terlalu mudah bagi Allah. Sakit nak disembuhkan, susah ke bagi Allah? Sama sekali tidak. Terlalu mudah bagi Allah. Apa lagi? Miskin, nak dikayakan. Allahu Akbar, mudahnya bagi Allah. Tapi ingat, pada ayat yang kedua, surah Al-Mulk, Allazi khalaqal mauta wal hayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sehingga disebutkan, menerusi pemahaman pada ayat yang kedua tadi, kamu nak tengok maksud apa ayat kedua? Ahsanu amala tu maksud dia apa? Bersegera untuk kamu meninggalkan larangan Allah dan bersegera kamu untuk menunaikan ketaatan kepada Allah. Itulah orang yang mendapat ahsanu amala, mendapat sebaik-baik amalan. Jadi sahabat-sahabat sekalian, itu ayat yang ketiga yang kita lihat sama-sama. Kemudian ayat yang keempat, thumma rji'il basar karrataini yanqalib ilaikal basaru khasi'a wa huwa hasir. Baik. Cuba kita tengok sahabat-sahabat sekalian, tengok macam mana hebatnya ciptaan Allah. Ini sebagai contohlah, bumi. Daripada bumi ni sahabat-sahabat sekalian, lapisan paling rendah nak naik ke atas. Kita tak pernah tahu ni cerita langit kedua, langit pertama, langit ketiga, bahkan kalau kita tengok dalam kitab ni sahabat-sahabat sekalian, Ustaz tengok dalam kitab Al-Bidayah wa Nihayah kan. Tapi kita kena tengok jugalah hadis-hadis tu, hadis-hadis tahap yang macam mana kan. Okey, tapi disebut macam mana bahkan di langit-langit tu ada lautan dia, ada samudera dia, ada kehidupan yang maknanya ada air, ada masya-Allah, tapi tak terfikirlah kat kita macam mana jadi kalau kita tengok ini antara bumi ni pelindung-pelindung bumi dulu. Ada troposfer. Troposfer ni daripada ketinggian 0 hingga 12 km di atas permukaan laut. Ini adalah lapisan yang sangat penting sebab menahan sebahagian besar oksigen yang sangat diperlukan oleh manusia. Selain itu, sebahagian besar fenomena hidrologi dan siklus air juga berlangsung di lapisan ini. Allah jadikan ni semua, sahabat-sahabat semua, Allah tundukkan untuk manusia. Untuk manusia boleh melaksanakan peranan dia. Ada yang sebut dalam kitab peranan 2 manusia. Ada yang sebut peranan 3. Peranan 2 apa dia? Pertama, sebagai hamba Allah. Sebagai hamba Allah yang mengabdikan diri kepada Allah. Yang kedua, sebagai khalifah Allah yang memakmurkan muka bumi ini dengan syariat Allah. Tambahan yang nombor 3 apa dia? Iaitu peranan untuk apa dia? Memikul amanah
memikul amanah yang Allah berikan kepada kita dan jagalah, sempurnakanlah, jalankanlah amanah-amanah tersebut. Dan Allah tidak pernah menzalimi hambanya. Allah berikan segala keperluan, segala kemudahan. Udara, air, lapisan bumi yang Allah ciptakan, lapisan langit yang Allah ciptakan, semuanya menyokong, menolong, membantu kita untuk kita dapat merealisasikan 3 peranan ataupun 2 peranan kita sebagai manusia, hamba Allah yang Allah ciptakan. Jadi tengok, lepas pada troposfer, masuk pula lapisan. Daripada ketinggian 10 km arah laut sampai 50 km, lapisan tu dinamakan sebagai lapisan stratosfer. Lapisan ni bervariasi. Lapisan paling bawah lebih sejuk daripada lapisan paling atas. Lapisan ini terdapat lapisan ozon yang bertugas menyaring sinar ultraviolet. Lapisan ozon memantulkan kembali sebahagian daripada sinar ultraviolet UV tersebut, sementara sisa diteruskan ke bumi untuk keperluan pelbagai makhluk hidup di bumi. Masya Allah. Kita cuma pandang je ke atas. Sebab tu Allah perintahkan, kamu tengok langit. Lepas tengok lagi. Marji'al basar. Tengok lagi. Bukan tengok kosong. Sebab kata Syed Qutb tadi, Syekh Syed Qutb. Kamu kena keluar daripada pola berfikir. Tengok dengan maksud mengkaji, tengok dengan maksud memuji Allah, tengok dengan maksud kagum kepada Allah, tengok dengan maksud akhirnya kembali kepada diri kita apa dia? Kitalah yang lemah. Kitalah yang tak ada apa-apa. Kita tak sekuat mana pun. Memang tak ada kekuatan pun. Sahabat-sahabat kalau naik atas kapal terbang macam mana? Naik atas kapal terbang kan, tengok awan apa semua ke atas tu. Ya Allah, kerdilnya kita, sahabat-sahabat semua terlalu kerdil, tak ada apa pun. Jadi daripada lapisan stratosfer tu, tengok pula mesosfer. Kita takkan habiskan banyak sangat lapisan ni. Mesosfer ni adalah lapisan di antara stratosfer dan di bawah termosfer. Termosfer satu lagi. Ini adalah bahagian pada ketinggian 50 km bawah di atas permukaan laut sampailah 100 km tinggi. Masya Allah. Temperature pada bahagian paling atas mesosfer boleh mencapai sehingga negatif 100 darjah Celsius. Setiap hari tidak kurang daripada 40 ton meteorit jatuh ke bumi. Pada lapisan ini, bekas pecahan batu meteor tu telah hancur bercampur dengan wap air dan gas yang menghasilkan konsentrat zat besi dan material lainnya yang kemudian jatuh ke permukaan bumi bersama hujan ataupun ais. Masya Allah. Ustazah cakap sikit-sikit ni, sebenarnya Ustazah pun tak pandai benda ni sahabat. Tapi cakap nak kata apa? Nak beritahu kita bodoh. Nak beritahu kita jahil. Nak beritahu kita tak pandai pun. Ya Allah ya Tuhan, hebatnya ciptaan Kau ya Allah. Ya Allah ya Tuhan, luasnya ilmu Engkau ya Allah. Ya Allah ya Tuhan, Kau maha berkuasa atas segala sesuatu. Segala-galanya pada ilmu-Mu ya Allah. Ini tujuan saya cakap benda-benda troposfer, stratosfer, mesosfer. Tak tahu muslimin-muslimat pun takkan hafal ke benda ni Tapi nak bagi tahu tak pandainya kita, tak retinya kita. Allah jaga semua tu. Allah cipta semua tu. Allah sayang sangat pada hamba-Nya. Ya Allah bantu, Allah tolong, Allah berikan segala kemampuan, kekuatan, kemudahan untuk jadi hamba Allah. Ya Allah redai, biar nanti boleh masuk syurga. Masya Allah sahabat-sahabat sekalian. Itu tentang langit Sebenarnya cerita langit ni terlalu luas lah Kita pun nak tengok pada ayat yang selanjutnya, iaitu pada ayat yang kelima insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ. Dan sungguh telah kami hiasi langit yang dekat dengan bintang-bintang dan kami jadikannya bintang-bintang itu sebagai alat pelempar syaitan dan kami sediakan bagi mereka azab neraka yang menyala-nyala. Ini disebutkan tentang bagaimana bintang-bintang yang diciptakan oleh Allah di langit yang kita nampak ni. Langit yang paling dekat, nampak bintang-bintang tu. Bukan semua yang kita nampak, tapi sebahagian sinarnya kita boleh nampak. Qatadah mengatakan, Allah menciptakan bintang-bintang untuk 3 hal. Yang pertama adalah sebagai hiasan langit. Masya Allah, terlalu cantik. Ustazah pernah sahabat masa dekat Madinah, ada expo masa tu, expo Asma'ul Husna. Kalau kita tengok dekat belah kanan, yang macam mana nak kata? Katalah ni pintu 25 kan, Masjid Nabawi,
Pergi belah kanan hujung sana tu ada satu ma'rad, ada satu pameran. Ada bangunan di luar masjid, di luar pagar masjid tu ma'rad, pameran Asmaul Husna. Alhamdulillah, Ustazah masa tu berkesempatan untuk masuk. Sebab bila Ustazah pergi semula tahun kemudiannya, ma'rad tu dah tutup. Sebelum tu ma'rad tu ada, pameran tu ada. Masya Allah, pameran Asmaul Husna. Kita masuk-masuk tu, dia buatkanlah macam mana ya, satu suasana dengan audio, visual dan sebagainya, ya, dengan alunan ayat Quran, dengan ayat Quran yang terpancar secara visual, dengan gambaran seolah-olah bintang-bintang yang menyala-nyala, yang bercahaya-cahaya, masya-Allah. Tak dapat nak cakap. Itu baru macam gambaran-gambaran yang direka-reka saja ya oleh manusia. Belum lagi yang sebenar-benar ya. Masya-Allah, hebatnya ciptaan Allah. Cantik sangat bintang-bintang. Sebab tu bintang ini pertama kata-kata dah Allah ciptakan bintang untuk yang pertama sebagai hiasan langit. Yang kedua, dengan merujuk kepada ayat yang kita baca tadi sebagai pelempar syaitan. Ya, tapi ada dijelaskan juga ya, ada namanya juga kepada bintang yang nak dilemparkan, yang digunakan untuk lemparkan syaitan. Bukan maksud semua, ada ya yang digunakan untuk melempar syaitan, yang cuba nak naik ya, nak tahu rahsia-rahsia langit dan sebagainya. Dan yang ketiga, sebagai tanda-tanda yang membolehkan dijadikan petunjuk di darat maupun di laut. Barang siapa, kata Qatadah, yang mentakwilkan ayat ini selain daripada 3 hal tadi, maka dia seumpama telah berkata dengan pendapat peribadinya sahaja. Memaksa diri untuk hal yang tidak ada ilmu baginya terhadap hal itu. Ya, jadi Ustazah pun tak nak ulas lebih lah. Ya, demikianlah Allah menciptakan bintang-bintang untuk 3 hal tadi. Maka ya, kalau kita tambah 4, 5, 6, seolah-olah kita cakap tu pandangan peribadi kita lah, sebab kalau yang 3 tadi memang ada dalil dia ya. Dan sebenarnya tujuan ulama menekankan juga tentang hal ini yang berkait bintang ni adalah supaya kita tidak menjadikan pula bintang tu sebagai alat tilikkan, tilik menilik. Kan ada kan bintang-bintang kan ya, ni bintang ni menunjukkan untung, yang bintang ni menunjukkan rugi. Tak nak macam tu. Jangan bawa kepada sesuatu yang akhirnya ia boleh mensyirikkan Allah Azza wa Jalla. Sahabat-sahabat sekalian, tadi Ustaz ada sebutkan ya, maksud allazi khalaqal mauta wal hayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Siapa yang mengatakan demikian? Yang kata tu adalah Ibnu Umar. Tadi saya sebut ya, maksud dia apa? Ibnu Umar mengatakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membaca ayat tabarakalladzi biyadihil mulk sampai ayyukum ahsanu amala. Bila sampai ke ayat tu, Nabi bersabda, maksud sabda Nabi adalah, maksud ayyukum ahsanu amala adalah siapa yang paling warak sekali dalam menjaga diri dia. Iaitu orang-orang yang warak, dan yang warak daripada jaga diri daripada keharaman Allah, maknanya apa yang Allah haramkan, dan paling cepat dalam menunaikan, melakukan apa saja bentuk ketaatan kepada Allah. Jadi apa maksud ayyukum ahsanu amala? Ya, maksud di sebalik itu adalah pertama, warak, manusia yang warak. Warak ni maknanya jaga diri betul-betul. Ya, sampaikan benda-benda yang makruh pun dia tolak, dia tak buat. Kenapa? Dibimbangi jatuh kepada yang haram. Ya, ini orang yang warak dan orang yang bersegera dalam menunaikan ketaatan. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, kita akan pindah kepada ayat yang ke-6 hingga ayat yang ke-11 ya, insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ إِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْظِ
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. Sadaqallahul Azim. Dan orang-orang yang ingkar kepada Tuhannya akan mendapat azab Jahannam. Dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Apabila mereka dilemparkan ke dalamnya, mereka mendengar suara neraka yang mengerikan. Sedang neraka itu membara, hampir meledak neraka itu kerana marah. Setiap kali ada sekumpulan orang-orang kafir dilemparkan ke dalamnya, penjaga-penjaga neraka itu bertanya kepada mereka, apakah belum pernah ada orang yang datang memberikan peringatan kepada kamu semasa kamu di dunia? Mereka menjawab, benar, sungguh seorang pemberi peringatan telah datang kepada kami, tetapi kami mendustakannya. Dan kami katakan, Allah tidak menurunkan sesuatu apapun, kamu sebenarnya di dalam kesesatan yang besar. Dan mereka berkata, sekiranya dahulu kami mendengar atau memikirkan peringatan itu, tentulah kami tidak termasuk penghuni neraka yang menyala-nyala. Maka mereka mengakui dosanya, tetapi jauhlah dari rahmat Allah bagi penghuni neraka yang menyala-nyala itu. Ini adalah sahabat-sahabat sekalian daripada ayat yang ke-6 sampai ayat yang ke-11 adalah menggambarkan tentang siksaan terhadap orang-orang kafir yang melakukan maksiat. Dalam ayat ni sahabat-sahabat Allah menyebutkan sifat neraka tu ada 4. Ya. Dalam ayat ni bukan maksudnya sifat neraka secara umum ya ataupun secara menyeluruh, tapi dalam ayat ni kita boleh tahu bahawa ada 4. Yang pertama adalah apabila mereka dilemparkan ke dalamnya, ya orang-orang kafir yang dilemparkan dalam api neraka, maka nerakanya ada suara dia. Suaranya amat mengerikan. Ya, dan neraka itu dalam keadaan menggelegak. Sebagaimana kayu bakar dilemparkan ke dalam api yang besar, mereka akan mendengar suara api makan kayu api tu. Suaranya suara yang sangat keras, suara yang sangat buruk, seperti suara keldai pada saat mula-mula bernafas atau seperti orang yang terlalu marah. Neraka itu mendidih seperti mana mendidihnya periuk. Itu yang pertama. Yang kedua daripada ayat ni kita boleh faham sahabat-sahabat sekalian, hampir-hampir neraka itu terpecah-pecah. Ya, hampir-hampir neraka tu meledak dan boleh terpisah-pisah. Kenapa? Kerana marahnya neraka. Api neraka sampai marah dengan masuknya, dengan orang-orang yang masuk ke dalam tu. Kerana marahnya kepada orang-orang yang ingkar kepada Allah, durhaka kepada Allah. Artinya, hampir atau mendekati, terpotong-potong, sebahagian terpisah daripada sebahagian yang lain kerana bersangatan neraka itu marah dan murka kepada orang-orang kafir. Yang ketiga, yang keempat. Tadi yang pertama dan kedua tu, ia ada suara yang mengerikan. Ya, kemudian dia mendidih. Yang ketiga, hampir terpecah-pecah. Yang keempat, setiap kali sekumpulan orang-orang kafir dilemparkan ke dalamnya, para penjaga neraka akan bertanya. Ya, para penjaga neraka akan bertanya pada orang-orang yang dicampakkan dalam neraka. Ini satu gambaran yang disebut dalam kitab tafsir. Dalil yang menunjukkan keadilan Allah pada makhluknya. Dan Allah tidak menyiksa siapa pun kecuali setelah ada argumentasi ya yang memberatkan si makhluk. Maknanya bukan Allah akan campak semata-mata manusia ya yang engkar dalam neraka, tak. Akan ada pertanyaan, persoalan, hisab. Ya, tengok macam mana. Bukti dia apa? Tengok. Neraka itu sendiri boleh bertanya kepada orang yang masuk.
Apa yang neraka tanyakan? Tengok balik dalam ayat Quran tadi. Ya. Kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nazir. Neraka akan tanya, ya, bukankah telah datang kepada kalian orang yang memberi peringatan? Ya, maknanya bukan dicampaklah neraka tu, campaklah maknanya tak pernah sampai peringatan. Ya tak. Allah itu maha adil. Allah tak seksa siapa pun kecuali setelah ada argumentasi yang memberatkan si makhluk itu, ya, ataupun pemahaman kita yang lain, kecuali setelah Allah utuskan yang menyampaikan kepada manusia, yang menyampaikan tentang kebenaran. Ya, jadi bila mereka dicampakkan dalam neraka Jahannam, ditanya, bukankah telah datang pada kalian ketika di dunia seorang utusan memberi peringatan yang memperingatkan kalian tentang hari kiamat, menakut-nakutkan dan mengancam kalian? Lalu ahli neraka, orang-orang kafir tadi menjawab. Mereka menjawab, tengok jawapan mereka, ya, jawapan mereka ni ada dua. Yang pertama, jawapan mereka, benar. Sungguh seorang pemberi peringatan telah datang kepada kami, tapi kami yang dustakan. Kami katakan Allah tak menurunkan sesuatu apapun, kamu sebenarnya dalam kesesatan yang besar. Jadi pertama, sahabat sekalian, tengok ya, ini adalah jawapan orang-orang yang masuk jadi ahli neraka tu. Telah sampai peringatan. Tapi nanti yang pertama, benar telah datang peringatan. Yang kedua apa dia? Dan mereka berkata, sekiranya dahulu kami dengar, kami fikir peringatan tu, tentulah kami tidak termasuk penghuni neraka yang menyala-nyala. Masya Allah ya tuan-puan sekalian. Ustazah bila tadabbur ayat ni kan, ya tengok tafsir tentang ayat ni, terus teringat ya betapa besarnya nikmat pendengaran. Terlalu besar nikmat pendengaran. Tengok dalam ayat ni, mari kita tengok ayat tadilah ya. Ayat ni sebut apa? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Kalaulah dulu kami dengar, kalaulah dulu kami fikir, Allahu Akbar. Sahabat-sahabat sekalian, tolonglah kita bersyukurlah, pujilah Allah kerana Allah memilih kita untuk suka mendengar. Ya, kalaulah kita dah tak suka nak mendengar peringatan-peringatan, tak suka nak dengar ilmu, tak suka nak dengar nasihat, tak suka nak dengar sama ada dalam bentuk targhib ataupun tarhib, sesuatu yang mendatangkan rangsangan, kesukaan kita untuk beramal soleh, untuk dekat kepada Allah, ataupun satu teguran, ancaman, ya, warning kepada kita, ya, supaya kita beringat jangan jatuh kepada perkara yang Allah murkai. Tapi tak nak dengar. Ya, jadi digunakan telinga untuk mendengar benda-benda lain, benda karut, benda lalai, ya, benda yang tak mendatangkan pemahaman kita terhadap kebenaran, atau telah dengar tak nak fikir pula, dengar saja tapi tak nak berfikir. Ya, padahal benda tu insya-Allah sahabat-sahabat sekalian, bila kita berfikir tentang sesuatu yang kita dengar daripada ilmu, daripada kebenaran, Allah akan buka pintu hati kita insya-Allah untuk memahami, lebih faham, lebih sedar, sampai kita rasa nak berubah, kita rasa nak hijrah, kita rasa nak ikut. Tapi apakan daya? Ya, inilah gambaran ahli neraka. Mereka tak nak dengar, mereka tak nak fikir. Sebab itu sahabat-sahabat, ya, dalam konteks kita lah sebagai umat Islam, ya, walaupun ayat ini lebih tertuju kepada orang-orang non-Muslim, ya, orang-orang kafir. Tapi dalam konteks kita sebagai orang Islam, sama juga sahabat-sahabat semua. Kita nak dapat hidayah, kita nak jadi lebih baik, kita nak berubah, ya, kita nak diredai Allah, kita ada telinga yang Allah berikan. Jadi gunakanlah telinga kita ini sahabat sekalian, ya, sehingga disebut kata mendengar, dalam tafsir disebut kata mendengar didahulukan daripada melihat, ya. Kenapa? Kerana besarnya peranan mendengar dalam memahami agama. Besarnya peranan mendengar dalam menjadikan kita hamba Allah yang saleh. Jadi syukur pada Allah dan terus berdoa kepada Allah Azza wa Jalla, sahabat-sahabat sekalian, ya, supaya kita ni rajin mendengar. Bahkan dalam kitab tafsir Munir disebut, ayat ini menunjukkan bahawa dalam pendengaran ada pintu untuk masuk syurga. Dalam pendengaran ada pintu yang akan menghalang kita daripada terjerumus ke dalam neraka.
pendengaran adalah tempat kemenangan. Dengan demikian pendengaran sangat utama. Jadi Masya Allah sahabat-sahabat sekalian ya, bahkan kalau kuliah ni, tuan puan tak tengok ustazah pun tak apa, dengar je lah. Ya, dengar je macam dengar radio. Kan? Bukan maksud dengar ustazah je tuan puan, maknanya mendengar sesuatu yang boleh mendekatkan kita kepada Allah. Mendengar ilmu pengetahuan, mendengar sesuatu ya yang boleh membantu kita untuk apa? Untuk memahami agama, untuk kita menunaikan amanah, ya tanggungjawab yang telah pun Ustazah sebutkan tadi kan, tanggungjawab kita sebagai manusia. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, ya kita berhenti setakat ayat yang ke-11 ya. Sebelum itu Ustazah bacakan satu bicara yang telah disebutkan ya. Satu hadis Nabi SAW yang telah disebutkan oleh Abi Sa'id Al-Khudri an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala laqad nadima al-fajiru yawmal qiyamah. Nabi kata pelaku kejahatan hari kiamat besok akan menyesal sangat. Maka ditanya, sekiranya sebab apa pelaku kejahatan tu akan menyesal? Sebab nanti hari kiamat mereka akan kata law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Kalaulah kami dulu dengar, kalaulah kami dulu berfikir, maka kami takkan jadi penghuni neraka. Faqala Allah Ta'ala, ya, maka Allah pun berfirman, fa'tarafu bidhanbihim, maka mereka telah pun mengakui dosa-dosa mereka, iaitu di mana mereka telah mendustai ya para nabi, para rasul yang telah membawa risalah ya, risalah tauhid, syariat daripada Allah telah diingkari. Maka orang-orang yang menyesal tu dekat akhirat besok akan mengaku dosa-dosa mereka. Kalau kita lihat dalam ayat ni sahabat-sahabat sekalian, apa yang berlaku kepada penduduk neraka? Fa'tarafu bizambihim fasuqal li ashabis sa'ir. Ya, mereka mengakui dosanya. Jadi makna kata masuk neraka, Allah masukkan ya golongan yang jadi ahli neraka dalam neraka, mereka takkan rasa diri mereka dizalimi. Ya. Kadang-kadang ni analogi je lah. Kita cubit anak kita kan. Anak kita menangis dalam bilik, dia rasa mak dia zalim. Ya, dia rasa dia tak patut kena mak begitu, mak begini. Ni cerita lain. Ya. Ada rasa macam tu. Tapi ada anak yang kita cubit, duduk dalam bilik dia nangis, tapi dia kata apa? Memang patutlah dia kena cubit. Kalau dia jadi mak pun, dia akan cubit lebih teruk lagi daripada mak dia cubit. Kan berbeza? Kan berbeza kan sahabat semua? Ini gambaran yang saya nak bawa faham. Macam mana penghuni neraka, mereka tak timbul pun kata, kenapa kami diazab? Ya, kenapa kami dizalimi? Tak. Tapi apa yang berlaku kepada mereka adalah fa'tarafu bidhanbihim, mereka akan akur, mereka akan mengakui dosa-dosa mereka yang telah mendustakan kebenaran yang telah sampai kepada telinga mereka, yang telah mendustakan kebenaran tanpa memikirkan kebenaran yang telah sampai kepada telinga-telinga mereka. Allah Maha Adil, Allah Maha Berkuasa, ya Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang, Allah tak pernah zalim kepada hamba-hambanya. Ya, sentiasa Allah memberikan taufik dan hidayah ya kepada hamba-hambanya, insya-Allah. Ya, selama mana kita berusaha untuk mengetahui, untuk belajar. Ya, ada Ustaz catat sebenarnya satu kisah, tapi ialah banyak saya nota kat depan ni ya, kehilangan dah kot kisah tersebut. Bagaimana ya seorang yang mencari kebenaran dalam hidup dia, tuan puan sekalian. Dan akhirnya alhamdulillah, akhirnya bertemu dengan kebenaran Islam. Ya, kebenaran agama yang hanif ini, agama tauhid ini, ya, tapi nak bagi tahu ya Allah, sampaikan pernah jadi apa? Pembantu pendeta dekat kuil, pernah. Dalam makna nak boleh sampai dapat Islam tu, macam-macam yang telah berlaku. Ya, pergi kat tempat ajaran orang-orang penjenayah ada, pergi tolong bantu pendeta-pendeta dekat kuil-kuil dan sebagainya, sampai nak dapat kepada Islam. Masya Allah ya, bertarung, bersungguh-sungguh nak mencari kebenaran. Dan alhamdulillah kita dilahirkan sebagai seorang muslimah. Lebih-lebih lagi tuan puan sekalian, ya, kita cuba lonjakkan
amalan kita, pencapaian kita, penghayatan kita terhadap agama ini lonjakkan, biar lebih lagi daripada yang ada semalam, lebih daripada hari ini, dan kuncinya adalah memohon pertolongan Allah. Kita usaha ikhtiar berserta dengan doa dan tawakal kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi kita berhenti setakat ni sahabat-sahabat sekalian. Terima kasih semua. InsyaAllah kita jumpa pada malam esok untuk sambungan kitab hikam. InsyaAllah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa kita semua, mengangkat darjat kita, dan terus mengurniakan rahmat dan nikmat kepada kita semua di dunia dan di akhirat. Jadi terima kasih kepada sahabat-sahabat yang nak mengikuti. Ustazah ada satu program khusus, iaitu program Mukim Mihrab Coaching. Memang kita akan buat bulan 9, tapi daripada sekarang dah ambil pendaftaran. Tujuan dia adalah, sahabat sekalian, sebenarnya Ustaz nak berkongsi lebih khusus kepada tentang kekeluargaan, tentang rumah tangga, suami isteri, didik anak-anak macam mana. Ada sikit-sikit yang Ustaz tahu, pengalaman, ada pengalaman daripada sahabat-sahabat kita juga. Jadi kita cuba longgokkan dalam satu Facebook yang khusus. Kita bertemu nanti pada Facebook namanya Mukim Mihrab Coaching selama 21 hari. Jadi kat situlah kalau ada apa-apa yang saya nak curahkan ke apa, tak ada apa sangat pun, tapi yang nak disampaikan, nasihat, teguran, ingatan, sempadan, teladan kat situ nanti insya-Allah. Mudah-mudahan kita semua dapat menikmati keluarga yang bahagia. Mungkin keluarga tu, mungkin suami dah tak ada, mungkin isteri dah tak ada, sebab meninggal dunia, mungkin dah berpisah kan, ataupun mungkin ada suami isteri tak ada anak. Tapi jangan disempitkan kebahagiaan dengan macam-macam tuan-puan. Sebab apa? InsyaAllah kalau kita faham benar-benar konsep keluarga, konsep kebahagiaan, insyaAllah kita berhak untuk menikmati kebahagiaan tersebut di dunia dan di akhirat. Jadi wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan surah Al-As dan tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Depan belakang kuda rayu, tiada jemu. Di situ istana cinta, rindu bersemayam, namun cahayanya tiada lantaran dosa. Di situ mukimnya iman, senjata setia, namun sinarnya pudar akibat noda. La ilaha illallah. Rayu hati yang sejahtera, qalbun salim, cinta sempurna. Ku rayu jiwa yang tulus, qalbun salim, rindu membara. Di situ istana cinta, rindu bersemayam, namun cahayanya tiada lantaran dosa. Di situ mukimnya iman, senjata setia, namun sinarnya pudar akibat noda. Berulang-ulang langkah kecundang, berkali-kali hitamnya hati.
kecundang berkali-kali, hitamnya hati, kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu. Kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu. Di situ istana cinta, rindu bersemayam, namun cahayanya tiada, lantaran dosa. Di situ mukimnya iman, senjata setia, namun sinarnya pudar akibat noda. Namun cahayanya tiada, lantaran dosa. Di situ mukimnya iman, senjata setia, namun sinarnya pudar akibat noda. Berulang-ulang langkah kecundang berkali-kali, hitamnya hati. Berulang-ulang langkah kecundang berkali-kali, hitamnya hati, kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu. Kiri dan kanan, depan belakang, digoda rayu, tiada jemu. Di situ istana cinta, rindu bersemayam, namun cahayanya tiada, lantaran dosa. Di situ mukimnya iman, senjata setia, namun sinarnya pudar akibat noda.
Begitu mungkinnya iman senjata setia, namun sinarnya pudar akibat noda. Berulang-ulang langkah kecundang, berkali-kali hitamnya hati.